Wahai perantau, perantau di kota, pulanglah ke desa. Mikael pakai seluar, Mikael. Dia melaram ni orang ni. Amboi. Hai, assalamualaikum. Apa khabar? Oi, lens tak pakai lagi, lupa. So suci. Lawanya belok kita nak raya ni. Tema navy blue ni. Ui, lawanya belok. Ui, kenalah bahaya hati kita nak raya. Assalamualaikum Bella, siapa abang? Hai, selamat malam kepada semua para-para penonton yang menonton saya sekarang ni. Ya, semua Bella. Tu dia. Adik-adik, buka pintu ke tu? Ayang, tutuplah pintu yang aircon. Hai Bella, ya. Saya hari ni kita nak make up raya tema navy blue. Amboi Bella, segoknya. Terima kasih. Tak make up lagi pun segok ke? Rata-rata yang tengok saya sekarang ni daripada mana? Komenlah sikit nak baca nama tempat hampa. Bukan senang ni mobil nak baca, nak baca nama tempat ni. Sambil-sambil tu saya nak pakai contact lens lah sahabat Ustaz. Adik, tutup adik pintu, aircon keluar. Bermesra tua muda. Pakai contact lens. Cerah bijik mata tengok mobil ni. Tu dia. Mana contact lens aku pun habis. Tak tahu berapa lama contact lens ni. Harung aku duduk tahu mana. Malah cukup. Lawanya. Kita nak raya kena feeling raya tu. Sahabat Ustaz ni, duk tengok ni nak pakai kontak lain kalau apa duk pilih ni. Hai Bella. Kami duk tunggu ni. Assalamualaikum Bella. Kami duk tunggulah Bella ni. Allah Allah Allah. Terima kasih. Saya lah prepare lah macam-macam lah. Dia terikat tudung. Lagi apa dia lagi? Ha? Dia terikat baju sikit. Ha? Nak live ni dia kena buat macam-macam. Ambil masuk kat sejam. Tu dia ni duk tengok kontak lain. Okay, kontak lain kalau apa ni. Lupa pakai siap-siap tu tadi ni. Allah. Terang nak cari kontak lain 4 jam setengah lah. Aduh. Apa sahabat ke saya nak pakai kontak lain? Moga-moga terampun dosa. Hai Bella, ya saya. Saya daripada Kota Tinggi Johor, hai orang Johor. Lawanya kau Bella. Terima kasih. Tak make up pun segak ada. Ha, betul ke? Cari vendor saya. Aku nak cari weh, aku nak pakai kalau apa ni lah. Ilah illallah. Pakai kau tak kalau apa ni? Sat, weh, dia pakai. Duk belik-belik kotak lens ni. Ish, sat. Duk paling kalut dia ni. Haa, tu dia. Naklah pakai hat lawa-lawa sikit, no. Main kalau coklat lah. Aku tak ada kalau lain tau. Mengandung-ngandung suka kalau coklat. Siapa je tak? Ibu bapa. Tengok kotak lens tu. Tengok atas-atas tiang. Atas-atas tiang mana. Sat, weh, aku nak berdiri, sat. Aduh, ya, tu dia nak tengok kontak lain kala-kala-kala ni. Allah, kala ni striking sangat. Ya, orang terkejut. Tak boleh. Dia kena pakai kala-kala agri-agri kau kan? Okey. Eh, ya, tak sama. Asyik nak pakai kontak lain, Aku sabar, Asyik. Buatlah kala-kala biru kau. Kala agri-agri kau. Biru pun lawa. Grey pun lawa. Semua lawa. Kalau tidak saya live macam saya pakai kontak lens siap ni lupa. Excited punya nak live dekat hampa ni. Tu dia. Salam daripada Johor Bahru. Gitu. Hai Bella. Eyeliner Bella ni.
Eyeliner Bella's best. Saya dah pakai, memang senang bentuk kat mata. Terima kasih Nur Zuro. Celok cayang Bella's memang plantin. Siapa yang belum beli ni celok cayang Bella ni rugi. Bukan peminat mua Bella lah. RM29 je. Boleh visit. Okay. Page mua Bella's. Bella's Beauty. Bella's Beauty. Kau tengok like Bella's Beauty tu apa dekat? Satu. RM80,000 ke kat RM200,000 lebih tu lah. Bercarilah. Itu yang official punya lah. Sabar nak pakai contact lens lah. Sabar aku nak try colour biru. Tengok. Colour biru ni, dia tak make up, dia nampak macam striking sikit lah. Tapi lepas kita make up, elok. Bertukar senyuman dan salam menziarah. Biar apa tunggu saat lah nak pakai contact lens. Tu, pergi mata dulu. Tengok mata saya ni lagu mana. Hampa tunggu, lesat weh nak pakai contact lens. Pakai contact lens. Nani Kish. Try pakai color biru. Lagu ni nak masuk tak? Beranikan. Siap nak pakai contact lens. Apa lag lu weh? Amboi, sabar lesat. Kita berkenalan sikit-sikit. Color ni striking juga ni. Bismillahirrahmanirrahim. Amboi, nak pergi Bella, Bella kalau ni Bella. Tak mahu dia biru sangat. Ha, tu kalau kita nak buat makeup Barbie doll lah wala. Ha, malam ni tak mahu Barbie doll lah. Navy blue cik oi. Ha, malam ni kita tengoklah makeup Power Plantin. Tu dia, duk ambil kotak lain ni. Eh. Pakai kala coklat jugalah aku. Jadi nampak macam striking sangat color tu eh. Kalau kita nak buat makeup color pink, cantiklah pakai tu. Koyaklah. Saya nak pakai color coklat. Bismillahirrahmanirrahim. Dah coklat jugalah aku. Coklat pun coklat lah. Coklat pun coklat lah. Ibu dan ayah keriangan. Ambil ayat kotak lain nak ambil ni. Sedih dengan lagu raya Bella. Allah. Nak buat lagu mana kita ni, no? Sebab kami nak pakai coklat yang ada ring sikit. Mana nak tahu kok lepas mekap ni nampak macam ni lopor ke? Kotak lain nak ni kish. Kami nak cari belambok lah. Bella tengah pakai kontak lens. Sabar-sabar, Sat. Lupa kat Allah. Mohon aku jatuh. Kalau tidak, kami sebelum kami live, kami pakai ada kontak lens. Lepas tu ni duk alik semangat. Nak punya semangat. Lupa pakai kontak lens. Hai Bella. Sia saya. Sana. Bismillahirrahmanirrahim. Tu dia. Kali ni lah. Kali ni cantik ni kalau lepas bersiap. Lepas kita bersiap, sat gigi dia segok. Loh, yang ni pun duk app. Apa duk app pula dah. Duk iklan apa. Sat Win, okay, aku tak let. Relax dulu. I'll relax dulu, yeah baby. Bismillahirrahmanirrahim. Dia okay dah pakai dah. Sat kita ni. Dah pakai dah lah. Senang je umur Bella pakai contact lens. Gitu. Ni contact lens ni dia ada ring. Dia ada ring kat tepi-tepi dia tu. Ni lopal dia suka lah pakai contact lens. Dia ring ujung-ujung ni. Tu dia. Nampak tu. Contact lens Nani Kish ni orang kata apa? Contact lens dia ni lembut tak lembut. Tengok saya pakai mata merah ada. Ada tak merah. Saya tutup sikit ya pintu ni. Pintu beli ya. Yang ambil beruih. Saya ambil ni remote aircon. Dia. Cantik. Yang ni cantik color. Color ni pun cantik. Tadi aku bukan color biru tu serupa nak pi Farkas mana tadi ni. Biru sangat. Ha, kalau kita nak buat makeup Barbie doll ke lawa lah color tu. Saya nak ambil remote aircon. Saya mau ni auto. Dia tak bunyi tip pun
Okey, jom kita start sekarang. Hai, assalamualaikum. Apa khabar semua yang masuk dalam live saya hari ini? Terima kasih banyak-banyak yang menonton saya, iaitu saya memperkenalkan diri saya, iaitu saya adalah Mua Bella ataupun Mua Belas, okey? Ha, sebab apa orang panggil Mua Bella? Sebab saya Nabila. Ha, di kampung orang panggil Bila. Melok setiap orang panggil Bella. Amboi kau lemo. Okey. Oh. Okay. Hari ni, malam ni kita nak make up tau, nak buat apa? Nak buat make up ni, tema navy blue. Oh, comel lah, jangan tak make up pun nak buat comel dah tak? Oh, perasan lah perempuan ni. Love sangat dengan Bella. Ya Allah, terima kasih. Terima kasih siapa yang love dengan saya. Tu perasan. Ha tu, kau tu jangan puji. Kalau puji, dia menjadi orang tua ni. Oh, dia. Lawa eh. Weh, line clear lagi. Line ni kau tak tahu. Dia kerajak kau kadang-kadang ni. Suka nak berlawan dengan Mua Bella. Assalamualaikum Kak Bella. Waalaikumsalam. Hai Farah Farina. Ha, kita baca nama. Ha, sekejap tak ada baca nama. You dah start make up. Hai Shazlin. Favorite color. My favorite color too. Wow. Cantiknya Ina. Ina tingkat-tingkat daripada CPG. Duchess by CPG. Duchess. Daripada Duchess. And shawl plain pun daripada Duchess, okay? Haa, ni dia. Okay. Elok kan, dia letak berat elok. Syok. Kak Bella, I love you. I love you too so much, Kuza Ibrahim. Okay. Kita tengok line clear, ha? Ha, kalau line clear, kita nak mula dah ni. Ui, make up navy blue ni cantik. Saya semua make up tak sama lah. Teknik lain-lain and eyeshadow pun color lain. Tak sama. Line-line. Okay, so diharap semua yang menonton saya sekarang ni fokus apa yang saya nak ajak pada malam ni. And balik praktis. Balik praktis lagi. Aku selalu kata tu. Selalulah makeup. Kalau tak ada buat apa, isi masa anda dengan makeup. Kadang-kadang contoh dah buat habis apa semua. So macam, hari ni aku nak makeup lah. Okay, makeup. Makeup. Okay. So makeup ni kena praktis sebab asalnya dulu saya tak reti makeup pun. Saya dulu buat kening serupa dengan lintah kenyang, serupa dengan pembaris, serupa dengan arang. Tapi saya ada rasa serigap macam Nora Danish. Okay, sebab apa? Confident. No. Tapi bila saya praktis, makin lama makin cantik. Ah, gitu. Okay. Ikutlah yang kat sini baru masuk tak percaya. Kening Mua Bella dulu. Hampa sabar, Sat. Amboi, Bella habis. Bella bukannya beranak tu cuai pandai make up dia dah. Saya praktis saja. Itu saja saya punya kunci rahsia kejayaan. Okay. Praktis. Make perfect orang kata. Lama-lama. Kuih lawa. Sabar, nak tunjukkan apa. Allah, Mua Bella dulu. Allah. Tengok Mua Bella dulu. Apa ingat aku mohong? Aku tak mohong lah. Tu dia tu. Ni aku dulu ni. Tengok Mua Bella dulu ni. Ini adalah saya. Okay. Bila saya tak reti make up tapi saya dah buat pala tau saya make up. Tak apa kalau kita buat pala tau. Okay. Berbeza ni. Ha. Allah. Dia auto colour pula dah. Ni saya. Mua Bella dulu tak reti make up pun tu dia tu. Bella rasa cincin segak lagi. Dia punya kening tu serupa dengan pembaris ngarang tu. Betul tak arang kat pakat sate tu? Ni dia Mua Bella. So Bella kata practice make perfect tu dia tu Mua Bella tu. Oi, dia boleh tunjuk tu pula dah aku ajak dia. Payah ni, bahaya ni duk slide-slide ke tu. Okey, ni dia Mua Bella. Tu dia tu. Tu Allah tu duk rasa segak dia. Ya Allah, aku kononnya nak buat makeup smoky eyes. Lepas tu jadi apa tu? Allah. Tu. Allah dia buat pala segak tu. Sebab tu saya kata kena praktis. Ni siapa yang tengok ilmu saya makeup malam ni, saya nak bagi, saya nak curahkan 100 patut. Saya nak curahkan 100 patut. Tengok. Don't give up. Bukan senang nak tengok Mua Bella tu. Allah tu. Tu Allah plantin. Segak nak tengok ni buat free hair. Dan lagi nampak. Bahaya balik.
bahaya bila dia duduk, bila dia duduk swipe-swipe ni. Tu ni saya ni. Ah tu. Allah kening lah Allah. Tu Mak Bella kening. Ni saya nak tunjuk saya punya apa? Orang kata kening tu. Allah tu. Ah ni elok lah sikit. Ah Allah. Eh. Allah. Apa ni? Allah, Nabilah Zulia Daini. What's wrong with you, Nabilah? Tu, kening aku lah. Tok parik. Sebab tu lah orang kata. Sebab tu lah orang kata. Saya banyak-banyak gambar saya ni. Album lama saya lah. Banyak album lama saya. Tu, saya dari dulu lagi. Saya suka pakai tudung kemek lagi ni. Yang ni tak make up lah nah. Yang ni tak make up. Tu dia. Mak Bella tak make up ni zaman bila ni? Allah. Tu. Allah. Tu Allah. Tu tak make up. Allah. Asyik beda tu nak kena dia cium kan mampu ke? Allah. Katakan Mak Bella dulu ni. Tu tudung kepek tapi mana tu? Acau, duduk, pelik lah. Cepat, Allah. Ay. Kau perihal banyak ni, bahaya. Banyak. Zaman bila-bila ni. Allah ni, pasal bercinta ni. Mana tengok ni? Dia tu dengan Nuat. Ya Allah, Nuat. Ha, pasal cicak lah, Nuat eh. Allah, kurisnya Nuat. Aku pula seronok tengok lama-lama aku. Awak, pasal apa? Tengok. Okay. No, itu saya lah dulu-dulu. Makeup kat dulu-dulu ni. Saya nak tunjuk. Jangan anggap Bella ni awal-awal ni dah boleh. Dah boleh makeup dah. Dah. Bella tak boleh makeup lagi dah. Plantino dulu tu. Allah. Dulu-dulu. Rambut saya kembas dalam. Dulu-dululah. Zaman budak-budak dulu ni. Kurih-kurih dulu ni. Allah. Banyaknya. Segala. Kerja. Mama. Ya, saya. Nak. Dah. Ambil kat Hang. Yeay. Okey. Jom. Satu saya nak habis kat sini. Saya dulu tak pakai make up pun. Tapi sekarang ni, Alhamdulillah. Bolehlah make up. Dan saya telah student saya. Saya telah ajak hampir nak masuk 20,000 student. Bawahan saya. Alhamdulillah. Daripada sejak daripada awal sebab saya ambil database saya punya student. Alhamdulillah hampir dekat 20,000 student saya ajak. Dalam kelas make up. Tu dia. So, apa yang boleh kata kat sini? Kena rajin. Tak rajin tak boleh. Jom kita start make up ni no. Kau lagu raya, Sat. Tema navy blue. Okay, jom kita start. Okay, so tengoklah hari ni make up ni. Kalau cantik, abang cantik. Kalau tak cantik, abang tak cantik lah. Okay. So, ini Bella tak ada nak habis lah. Nak tak apa sebab apa tau dah. Tu dia bubuh. Kita bubuh. Sebelum make up, kena prep muka dulu. Prepare dulu muka kita sebelum kita make up. Kita bubuh, kita sembok dulu. Yang saya sembok ni, spray Okaya. Setting spray dia boleh digunakan sebelum dan juga selepas make up. Tarik di belakang sikit. Cantiknya Ina. Ina Duchess by CPG. Ina Cricross. Okay, pastikan siapa yang beli tudung saya. Tudung yang Bella pakai. Tudung saya tu. Perasan lah. Tudung macam Bella pakai. Tu tudung syurga tu. Pastikan yang original hanya di Duchess. Okay, nak tahu orang kata agent tu betul ke tak betul. Minta ID, okay. Kalau ada ID tu adalah original team daripada Duchess. Okay. So ada juga tadi Bella tengok berita ditangkap dua orang. Dia guna gambar Mak Bella. Dia buat DP WhatsApp apa semua. Dia tulis, dia jual tudung tu harga dia RM40 tu. Ramai beg ini. Dia murah kita ni pantang nampak murah kita beli. Apa jaga-jagalah pembohong kuat. Satu lagi. Okay. Kualiti kain tidak sama sekali. Okay. Tidak sama sekali sama nah. Okay, Duchess adalah orang kata eksklusif
kualiti, okay, memang jauh daripada orang lah, okay. So, pentingkan kualiti nak. Kualiti lah, ha. Zat lagi pakai-pakai. Lepas ni apa ni? Oh ni, duk kepek-kepek ni. Awak mau belok bubuh tiup sekali je. Brand lain, okay. So, pakailah brand Duchess by CPG. Hanya original, okay. Cantiknya cincin. Terima kasih. Terima kasih, Lena. Maaf yang ramai lebih in, weh. Okay, kita letak serum. Serum Betty Beauty. Serum ni serum yang saya amalkan, ya. Dalam masuk 6-7 botol dah ni. Okay. Selepas pakai spray-spray tu, kita pakai serum. Serum ni membantu untuk mengurangkan jerawat-jerawat. Nampak tu jerawat aku kecil dah. Ha, tak picit pun. Ah, ha, takkan ada picit pun. Ha, biar ada kecil sendiri. Ha, Betty Beauty dah ni. Ha, biar ada kecil sendiri. Kita bubuh muka kita tu. No. Weh, buka pintu ke? Abang buka pintu ke? Ah, tu dia. Tu dia tu bubuh. Pastikan saya hanya pakai tudung brand Duchess by CPG. Brand lain memanglah murah. Ada aja RM19 kan? Ada aja RM20. Kita tak tahu tu kain dia lagu mana, kita tak tahu. Okay? Kain Duchess by CPG terbaik dan harga mampu milik. Okay, tu. Sagi kokok pakai-pakai kerah lah. Apa siapa ni kerah melekong ni? Awak yang jadi ganjak lagu ni. Ah, tu dia. Ha, padan muka. No? So pastikan yang original. Okay? Minta ID dulu. Minta ID dulu ejen-ejen apa semua tu. Jangan terus ke orang kata bein doi. Tengok dulu. Kan nak tahu lah ni. Siapa pakai gambar saya tu, dia buat rezeki. Tak halai. Saya tak halai dunia akhirat. Saya buat betul. Amboi, tak baik duk bohong ni pun orang. Apa ingat senang ke orang nak cari duit lah? Orang cari duit, orang nak beli selai-selai tu, apa ingat senang ke? Ha? Tu dia. Ni, marah ni. Saya tak pernah marah dalam live. Tapi saya marah. Saya marah kalau orang guna gambar muka saya buat benda yang tak elok, kan? Buat benda duk menipu orang. Tak alai tu, dunia akhirat. Abang betul ni. Jangan duk make lah duit-duit ni masuk dalam isi perut kita tu. Jadi darah daging tak elok. Okey, kemudian saya nak pakai moisturizer. Weh, makeup ni cantik, cantik gila. Sebab dia Bella akan main color-color yang yang dia tak nampak heavy sangat, tak lembut sangat. So, orang pun kena tengok. Okey. Sekarang lepas saya pakai serum daripada Betty Beauty, saya letak moisturizer. Ni segala benda-benda sebelum kita makeup kita kena pakai ni. Indahnya sungguh. Lens cantiknya. Lens daripada Nami Kish. Tak berkat betul. Itu berkat tak baik dunia akhirat. Kalau guna untuk tujuan yang baik, yang bagus, yang betul, berkat hidup kita. Betul bila kata. Lepas ingat senang ke orang nak beli selai-selai tu ke. Kena-kena dia himpun seminggu dah duit dia nak beli tudung macam rumah Bella. Tengok-tengok dia pembohong. Apa? Memang wajar lah orang yang bohong tu. Dapat kat kuku penyeh kat tak tu. Tu dia. Penyeh boh je bayang belakang tu. Tu dia. Dia ingat senang orang nak cari duit tu kawan tu himpun seminggu ke nak beli tudung ni. Impun 3-4 hari tu nak boleh duit pun. Dia pergi mohon kawan tu tersilap orang kan. Takutlah. Janganlah duk buat benanya orang lagu tu. Maybe kita tak jumpa di dunia, kita jumpa di akhirat nanti. Ha, mai merangkak mai. Jangan nak mohon duit ringgit ni. Orang mohon orang buat kerja tak lama ni set je. Bubuh ni moisturizer daripada True Skin. Brand True Skin. Nama dia True Skin tapi brand dia daripada True Looks. Saya dah tengok cermin ni kering ni. Bubuh. Pelembap muka wajib bubuh dah. Okey, yang Bella pakai ni adalah True Skin. Ini adalah moisturizer. Okey, sesuai untuk orang yang kulit berminyak sangat-sangat sesuai. Okey, yang kulit kering pun sesuai. Okey, harga dia RM85, 40 gram dah, bukan 30, 40 gram. 40 gram. Okey, dia tahan kelembapan ni sehingga 72 jam di muka. So lembap je. Bila Bella pakai, Bella rasa lembap. Lepas tu wangi yang amat tak tahu nak habaq, mencerahkan kulit juga. Okey. Ira dah pakai True Skin memang love, tak pernah jumpa lagi bau gitu. Betul Umi, kan? Lawa gila bau dia. Number one in Malaysia, seriously.
Lepas tu dia punya tekstur memang best gila. Ya nak aku ni. Weh wangi gila. Bom macam perfume mahal gila ni. Okay, tu dia aku pasal Ana. Okay, jom kita buat kening. Kita zoom sikit. Okay, saya nak buat kening. Okay, so fokus buat kening lah Ana. Kita akan buat kening. Teruskan half-half. Yeah. Half-half. Dia merawat kulit nak. Tu dia tu. Tu kita akan buat kening kita. Hari ni saya nak pakai kening pensel apa. Ni dia. Okay. Jadi kita pakai. Ni saya nak pakai pensel lah. Apa ada pensel apa pakai pensel lah. Eh slow sikit. Mama duduk live ni. Mikael. Abah. Slow sikit. Okay, so jom kita buat kening. Macam mana kita nak buat kening mua Bella? Cara dia macam ni. Seperti biasa lah macam Bella selalu siapa. Okay. Ayah nampak comel belakang. So ni kening jom kita buat bingkai dulu. Tu dia tu. Kita buat bingkai dulu. Tu dia. Cantik kontak lens kot Bella. Kot Bella lens daripada Naniki cukup brown. Okay, kita buat bingkai dulu. Cantik ni. Kita buat bingkai dulu. Hampa ada pensel, hampa buat lah. Kalau ada gel, pakai gel. Kita buat bingkai dulu. Ini buat kita buat lekung sikit lah kita punya kening tu. Ish elok lah. Tarik tu rumah buah. Tu dia. Buat bingkai tu. Dia tak kisah. Kening ni orang kata apa? Kening lebat ke? Kening tak ada lebat, tak ada bulu ke? Bulu cantum ke? Sama je step dia. Kiranya contoh kalau bulu kening banyak-banyak bawah ni biar pi ke dia. Okay? Biar pi kiranya makan dalam kening tu. Bila kita makan dalam kening tu, okay, dia akan nampak bentuk. Kita akan hasilkan bentuk yang orang kata cantik lah, sharp macam tu. Okay, so kita warnakan di bahagian dalam. Okay, tengok belas warna. Belas warna di bahagian dalam. Tapi belas ambil warna takat tu je. Depan belas tak warna. Kalau warna sampai depan, sekejap dia jadi macam gamak belas hak lama-lama tu. So bila start warna, bila warna separuh je tu. Gitu. Tu dia. Saya ada parut sikit-sikit saja muka saja. Muka saja pula dah. Saya ambil kata muka saja. Kalau muka tu muka saja lagi jenah aku. Muka saja. Muka saya ada parut merah-merah sikit saja. Tak ada lah. Gila-gila macam dulu tu. Sebab saya pakai, saya amalkan Betty Beauty Serum ni dia. Betty Beauty Serum ni dia merawat parut dan juga jerawat. Siapa yang ada jerawat? Mesti elok kamu pakai. Okay, ni jerawat Bella kemarin kalau tengok besar ke dabuk. Ni Bella tak ada picit pun. Dia kecut sendiri. Biar api dia kecut sendiri. Jangan tekan. Kalau tekan picit sekejap gini, dia akan hitam kita muka muka kita. Okay, so kita blend. Tu dia makeup tema navy blue ni. Kita blend ni bahagian depan. Sikat-sikat net. Dia automatik jadi depan dia light, belakang dia ada colour. Kening ni dia akan nampak lepas kita concealer. Lah dia nampak heavy sikit lah. Tapi kalau kita concealer sikit, sikit. Tu je. Hey. Sama rasa. Capati. Bella buat tema apa ni? Apa tak nahan tak nampak ke? Bella pakai baju color apa? Tema navy blue. Cantik tema ni. Plantin. Okay, sekejap Bella nak blend dulu. Bulu kening kita kasat lebat susahnya nak concealer. Tak apa adik-adik pelan-pelan je adik. Jangan kasat-kasat. Jangan orang kata apa? Jangan gelojo-gelojo. Slow-slow je. Kesana saya nak blend-blend dulu. Kita sikat dulu. Kita sikat dulu kening kita ni. Betul sagi.
Kita akan concealer. Ha, concealer ni baru nampak kita punya bentuk kenil ke mana. Alah dia jadi macam ni dulu. Siapa yang buat makeup tiba-tiba kenil ni jadi kuning? Loh belok awak aku buat kenil jadi kuning. Tak apa, ambil pick kat dia. Awal-awal. Sikat dulu, bagi sama dulu bulu kening kita tu. Ha, bulu kening tu biar dia bagi sharp belok ha, tu. Ha, depan tu tak apa, kacau sikit-sikit tu. Ha. Ha, tu dia. Okay, jom kita concealer. Concealer sangat penting untuk kening. Ha, bila kita concealer, dan concealer juga penting untuk kita punya kening. Kalau tak ada concealer, tak cantik. Okay. Ha. Bila esok HQ, bila tak buka lagi sayang-sayang. Ha, bila tutup. Okay. Ini adalah concealer daripada Reforge. Kita concealer kita punya kening. Ha, kita concealer pun kita nampak kening kita sekarang ini. Oh dia tu Elas concealer na. Concealer Reforge na. Cuy dia. Hai Bella, bak kening fail sikit tapi duk practice. Ya yeah, go Rizal. Insya-Allah boleh. Lens daripada Nani Kish. Harga dia RM39 ya. Oh dia ada concealer ni. Ikut balik eh kening kita bawah. Ay, apa dia buat apa dah bilik banyak? Pintu belakang bertutup dah tau. Tutup. Haa. Nyamuk masuk tu. Tu dia. Tu dia tu concealer tu. Di pagi raya. Tu dia aku kalau concealer ni kena fokus. Ha, kena tengok elok-elok. Ha, concealer bawah-bawah, atas-atas. Okay, so bahagian atas. Ambil sampai depan tu. Jom kunci pintu belakang je. Tu. Oi lawanya kening. Tu saya dah tunjuk hari-hari lagu ni. Ha, kalau saya boleh buat hampa pun boleh lah. Cahaya cakap belas. Tapi pakailah concealer yang elok. Concealer tu sangat memainkan peranan yang penting. Ha, tu ni lah kening Bella. Ha. Nampak tak belas concealer bagi nampak elok ni. Bagi nampak sama. Kita kecilkan sikit. Allah lawanya tu. Lawa lah kening bekok Bella. Terima kasih Dania. Dania ke Diana tu tadi ni. Tu kalau belas boleh hampa boleh lah. Ha. So kita tarik concealer ni turun ke bawah. Belas pakai concealer brand Reforge lah. Harga dia RM29 je. Ha. Ni belas tunjuk live kan. Buat pakai barang yang senang apa nak cari yang murah. Kalau Bella pakai brand high end tak pening kepala apa nak cari. Satu lagi mahal. Kan? Alhamdulillah tengoklah Bella hari-hari. Alhamdulillah kami dah pandai buat kening. Tu dia Tania Nadia Khan. InsyaAllah boleh jangan. Jangan kata tak boleh boleh. Ha, ni live ilmu ni. Kita bagi satu nampak kening mua Bella tu. Ha. Killer mua Bella kening. Tu dia killer mua Bella kening tu. Allah. Kena pula dah. Ha tu. Amboi cicak dah kah nak masuk dalam live. Kukar cicak. Dia apa duk cicak ni. Tu blend nak ambil beri kosong satu blend concealer Reforge tu. Ha tu dia. Tu. Kalau saya boleh persepak, hampa tak boleh. Hampa boleh, hampa saja. Kan? Tu, nama kening mua Bella. Lawak lagi, kening. Bila sebut nama kami, Wani. Nama kita Wani. Hai, Wani. Tu. Tu je. Oi, lawak kening mua Bella tu.
Jom kita masuk pak mata dah. Kita tinggal dulu kita punya kening tu. Kita masuk pak. Kita punya biji mata dulu. Benda ni sajalah kalau kita cari dia tak jumpa. Kalau kita tak cari duduk-duduk renyih depan muka kita tu. Saya dah lah prepare lok dah saya punya barang-barang ni. Tak mahu duduk bagi berselerok-selerok. Saya saya nak try pakai lah yang ni, yang Fenty Beauty ni. Beli saja je tak try pakai tu. Ha, tu dia. Dia bagi glow kot muka kot. Saya nak try pakai. Sebab saya suka glow-glow muka. Geram eh tengok kini mua bela. Okay, so kita nak masuk part mata. Tengok, stand by nak. Tiada henti. Oh dia, jauh sangat lagi tak nampak. Allah, selingor besar ni. Tarik bila ha. Subang banyak jenis. Ni, ni boleh lawa ni subang ni. Oi. Okey, jom kita masuk part mata. Saya akan pakai eye primer. Eye primer saya sangat-sangat penting ni untuk mata. Bella, makeup baru Bella. Bella kat nak buat. Weh, tak tengok kau kat Bella buat makeup merun. Orang buat mana hala dah no. Tahu masuk. Followers baru ke? Kau Bella buat merun mana hala dah adik. Ui. Orang nak masuk ke pin belacan dah. Okay, ni eye primer untuk tahankan eyeshadow kita bubuh tau ni. Saya memang pakai nah. Kalau nak beli, beli brand Alianto pun cantik. Kalau Urban Decay ni mahal sikit lah RM90 tapi cantik lah. Tak boleh lawan lah. Cantik lah dia punya eye primer ni. Apa je? Kak Bella buat dah hari tu. Ha, lepas jawab bila. Kak Bella buat payment purple pula. InsyaAllah, insyaAllah. InsyaAllah, nanti kami nak buat dulu. Tengoklah esok kita tengok vote. Kita tengok yang paling tinggi sekali vote. Hari ni paling tinggi iaitu color navy blue esok. InsyaAllah. Lens Kak Bella cantik lah. Lens daripada Nani Kish. N-A-N-Y jarak Q-I-S-H. Nani Kish. Ataupun Mata Cantik by Nani Kish. Dia punya lens dia tu. Okay. So, jom kita start. Kita nak akan buat mata kita. Kita akan letak sedikit base biru ya. Baru cantik. Saya tak pakai lagi saya punya eyeshadow apa primer. Primer tak pakai lagi. Allah, mana blending. Okay, so kita ambil blending. Okay, macam mana pun Bella akan start dengan colour yang lembut, okay? Makeup ni senang je saya nak tunjuk. Okay, saya bubuh colour. Okaya punya palette. Ni adalah colour coklat cerah. Start dulu dengan colour coklat cerah. Bubuh kita blend dekat soket mata kita. Satu dia ni. Tu, Bella blend. Palette Okaya Malaysia ni RM79. Sangat-sangat pigmented lah. Pakai logo mana pun tolonglah ketuk. Sebab dia powder kan. Eyeshadow tak kisahlah eyeshadow apa pun pakai tolonglah ketuk. Okay, so Bella letak dulu satu colour. Bella tak puas lah takut pun tak pasan. Bella blend, Bella letak satu kelopak mata Bella macam ni. Tu dia tu ha. Alah ni dia nampak macam kiah-kiah dulu. Sekejap kalau siap sekejap Siti Nurhaliza tu. Ui, tu dia perasaan tu. Okay, belas blend. Bubuh satu kelopak mata macam ni. Okay, kita blend. Bawa pi ke atas-atas macam ni. Biar dia lekat nampak kali coklat tu. Tu dia. Tu dia tu. Mau bela blend tu. Okay, ini adalah eye makeup untuk orang bertemakan navy blue. Nampak Bella's blend. Ni brush blending Bella's lembut dah mati. Satu set RM80. Oh, cantiknya tu.
Kening tu tak apa, sebab kita buat lain. Yang mana tak sama kita buat lain, ha? Tu dia, dia jadi macam tu. Okay, so color kedua saya akan ambil color rendangnya sekali. So Bella nak ambil color biru sedikit, ha? Biar begini. So kita nak buat tema navy blue tapi cantik tema ni. Okay, Bella ambil color biru. Tu dia, color biru Bella. Elok weh, elok. Makeup ni pelantin. Saya kata cantik-cantik. Saya ambil color biru, eyeshadow color biru. Tapi yang dia biru laut lah. Bella ambil, Bella letak di bahagian depan ni. Tengok ni, Bella nak modify dia hari. Modify betul dah aku sebut. Bella letak color biru di bahagian depan. Takkanlah apa tak ada eyeshadow biru. Ada kot, kan selit-selit mai, selit-selit pink. Okay, Bella letak color biru. Tu dia, Bella navy blue nak buat aku mana lah color biru. Tapi lawa weh make up ni weh. Cantik, Bella betul cantik segi. Lens coat natural brown. Okay, kita letak color navy blue lah. Color biru. Dia tak boleh nak smoky-smoky dah, boring. Dia kena buat color aku ni. Letak di bahagian depan je. Color matte lah. Matte biru. Dia macam ni. Letak macam. Ni manja duk leh. Jangan duk bunyi apa langsung. Macam tu. Dia jadi color lagu ni. Weh lawa. Hamba sabar sesat ni. Sekejap dapatlah hasil dia. Letak di bahagian depan, depan saja. Lepas tu sapu sampai soket mata. Soket mata tu tekan mata rasa dalam ha, sampai situ. Pakai tangan je, Bella pakai tangan je. Tu dia. Lah dia jadi lagu ni. Sudah. Dia jadi color lagu ni. Bila dia jadi color lagu tu tak apa. Kita ambil balik brush. Bella akan ambil color ukaya yang ni. Ni dia color dia. Tu dia. Yang ni Bella letak di bahagian hujung mata. Bella letak di bahagian hujung mata. Tu dia tu. Color ukaya tadi kod dia apa dia tu? Steel tone. Bella letak di bahagian hujung mata macam ni. Sabar, sekejap kita akan merelapkan dia. Lah tak boleh nak merelap lagi. Dia kena buat step by step lah nak. Ambil color gelap tak kisahlah color gelap apa hangpa nak bubuh. Hitam ke, coklat gelap ke, janji gelap. Letak di bahagian hujung soket mata macam ni. Blend gitu. Nak buat Bella's blend ni. Kalau tak guna lens mata okey. Okey dah, tak mau pakai kotik lens pun tak apa. Hangpa jangan ikut Bella-Bella memang pakailah tapi lawa lah kalau pakai. Ish, lah. Cuping kelingor ni dia besar puting gajah. Dia jatuh dah subang aku weh. Tak apa lah. Duduk tak sengat gaduh tunjuk putin. Putin tak puting gajah. Bahagia hari yang mulia. Dia. Bubuk kalau biru ni. Biru ni kena buah elok-elok ni. Sabar, sekejap Bella tunjuk. Ish, apa tengok lah lah dia, dia awal-awal lagi. Bawa lah betul. Hai Bella, see you say hi Aina. Okay. So, jom kita merelapkan kita punya. Jom kita merelapkan kita punya ni. Kita punya mata. Saya akan ambil color shimmer. Tu dia. Mana shimmer saya? Bella akan ambil shimmer color putih. Okay. Contoh dia shimmer ni lah. Bella sadar. Bella ambil color putih shimmer ni. Bella akan double tempat yang biru tadi ni. That's why lah I suruh you tengok I. So dia. Loh, iklan ni.
Haa, tu dia. Bella letak shimmer dia. Shimmer putih. Bella letak atas ni. Bella double balik. Jom so tengok je. Hai Bella, sihat ke? Sihat, Alhamdulillah. Awak ya? Ni dia punya iklan ni lho. Iklan pelbagai pokok tadi. Okay, dia akan jadi macam tu. Hai Bella, si saya. Ah, tu dia. Okay, so dia jadi macam tu. Sahabat-sahabat, kita akan tone down kan dia. Jangan risau. Saya ambil balik coklat gelap. Saya bubuh di bahagian ujung mata. Haa, dia jadi macam tu. Mama jika aku. Okay, Bella akan ambil colour. Agak gelap lah, okay? Agak gelap lah. Bella ambil colour ni. Hitam lah, bukan agak gelap. Memang colour black, black. Haa, colour hitam. Tapi Bella dab-dab je di bahagian hujung belakang mata. Ambil colour hitam. Hitam ni kalau tak cukup tak apa. Kita ambil dulu sikit-sikit. Kita tambah. Pelan-pelan. Haa, ni orang kata makeup senang yang Bella sebubuh simple-simple kan. Kita buat kat kreh. Kalau buat kat kreh pakai tak raya lah apa. Haa, kita bubuh colour coklat. Haa, tu dia. Ni baru orang kata raya. Raya dia kena melaram sikit. Mana boleh tak melaram. Haa, boleh memang kacau dah rumah tu ni. Haa, boleh raya sungguh Bella. Macam esok nak raya. Haa, kita bubuh colour coklat. Eh, coklat pula dah. Colour hitam-hitam di bahagian hujung mata ni. Ambil dedek-dedek sikit je. Okay. Kemudian, oh. Cantik ni. Bella sepupu eyeliner. Haa, nampak Bella sepakai eyeliner. Bila pakai eyeliner sekejap lagi, kita akan nampak lah kita punya mata tu. Alamak. Eyeliner aku ni bersepa ni. Tak mau bagi orang pakai. Kau yang ketat sangat tudung dia ni. So, saya nak ambil eyeliner. Ayang. Mana Abah? Abah ada jantan sikit nak suruh buka tudung eyeliner ni. Allah tak suruh buka lah. Hang tu budak-budak. Mama pun nak berok. Nak tarik ni. Oh ni eyeliner. Okay, eyeliner ni ada. Mereka tak nampak. Okay, so Bella akan pakai eyeliner. Eyeliner Bella's Beauty. Waterproof. Okay, Bella bagi menyacok lagi tu sikit. Allah. Okay, Bella sebubuh eyeliner di bahagian ujung. Bella macam mana eyeliner pun kena ada wing. Bila ada wing ni mata kita nampak length sikit. Eyeliner Bella hitam pekat elok lah. Eh, kita zoom sikit lah. Dia buat eyeliner woi. Apa pula wah mata buat eyeliner ha. Memang kena pakai eyeliner ke? Kena pakai. Kalau tak pakai biasa. Kalau saya tak pakai eyeliner, mata saya nampak biasa. Nampak tak tu? Ha, bila saya pakai sebab saya nak pakai bulu mata. Ha. Okay, so saya buat sebelah lagi. Alamak, awak tertarik ni. So, saya nak buat sebelah lagi. Let Lu. Saya buat menyacok sikit saya punya eyeliner lah.
Tu dia ha, elok-elok lah. Aku seria pakai liner ni. Ha, tu dia. Ha. Okey. Tu tengok dulu. Tengok dulu bagi sama ke tak. Okey, dia jadi macam ni. Kita akan pakai maskara. Kita akan pakai bulu mata. Apa tengoklah sat di bawah dia. Akak ni asal daripada mana? Lelok setiap ke dia? Okey, maskara One Minute Miracle. Ibu dia, Bella pakai. Bella yang ni Bella hanya untuk orang kata apa, gelapkan Bella punya maskara je. Bella punya bulu mata je. Haa. Kalau Bella sebella pakai bulu mata lah nak. Memang Bella pakai. Okey. So Bella gelapkan saja. Bella tak mau pergi panjang-panjang lah sebab Bella nak double dengan bulu mata. Eh. So Bella akan pakai bulu mata. Oi. Kak Bella daripada Kedah, Sia-Sia Kedah. Siapa-siapa sayang? Follower baru ke? Okay, saya akan pakai bulu mata. Rasa cantik kot bulu mata ni. Letak dulu. Buat live ke? Alah. Ah, cantik, cantik, cantik. Kami pakai bulu mata. Mau lari apa? Dipindah dan diberi. Ayo main tadi. Ya, Mai. Kamu? Ya, Mai. Sat je lah, Cik Dolai. Okey, kami pakai bulu mata, Sat. Tak ada, Kak. Tak pergi. Tu dia, kena tiup. Dia pakai bulu mata ni kena tiup. Kalau kita tak tiup, dia lambat kering sikit. Bismillah. Ha, letak lagi tu. Saya pakai pengepit ni daripada Nani ni. Dia senang sikit. Ha, tu. Kena pakai bulu mata ni. Ambil. Ha, pakai pengepit ni senang. Pengepit daripada Nani Kish. Lens lens dia and dia punya pengepit ni pengepit dia juga. RM25 je pengepit dia. Dia bukan untuk melentikkan bulu mata. Dia untuk pakai bulu mata nah. So kiranya dia aplikasi untuk pakai bulu mata. So senang lah tak kena pakai kita punya tangan. Oh lawa bulu mata ni. Oh cantik. Nampak Bella bubur ni. Bubur kepik dia lak. Ha tu. Cantiknya Bella sui. Alhamdulillah, terima kasih. Sabar saya nak tengok making dia. Yang pun tengok lah hasil dia. Weh ni manja dulu lah eh. Oh dia. Kita bubur sebelah lagi. Bos sebelah lagi sahabat saya elok makeup ni pantin. Ha. Dialah dia tak rupa nak siap lagi. Dia tak nampak lah lagi tapi sekali kalau siap sekali. Kalau saya lah kalau kata oh buat navy blue saya akan buat tema ni. Sebab apa? Kalau smokey eyes apa semua tu dah boring dah, boring dah. Ha. Dah ramai sangat buat dah. Kita buat kena ada base biru sikit baru cantik. Bulu mata kebanyakan saya pakai brand Nani Kish tapi harga dia RM29 lah. Ni kotak dia. Ambil ikut natural lah. Ha, ikut natural. Hai, dia penat dia tiup sikit lah. Subang jatuh dari sebelah. Apa dia doa tak cakap dengan Bia?
Ha ni, ha tu saya pin nombor Nani Kiss tu senang. Ramai tak hati nak eja nama dia. Tu tu dia. Nani Kiss Eyelashes tu. Ha, sekat dari segi bulu mata, contact lens dan juga tweezer pengepit ni Belas beli kat dia direct. Tu Belas pin nombor tu. Ha, siapa yang nak beli contact lens, nak beli bulu mata, nak beli tweezer ni, tu dia. Ha, ramai tak hati reja nama Nani Kiss. Lepas kata cari tak jumpa. Lah, Mak Nja duduk live ni. Ayang. Okay, so Belas letak dulu. Siap. Dia keluar pula dah. Itu je. Dah bubuh tepi ni, ujung-ujung sini. Ha, tu je. Sekejap lagi siap segok kantin. Okay. Hai, Manja duduk live ni. Ha, tu dia. So, Belas nak buat Belas pakai bulu mata. Tu dia. Ha, contact lens apa semua Belas beli dekat Nani Kiss tu? Contact lens dia RM39, bulu mata RM29. So dia ada 3D Minx Lashes dengan orang kata apa yang human hair punya lembut tu. Dia punya bulu mata macam-macam lah, tengok lah katalog ni. Tu kepuasan tu. Ui lawa. Ha, terletak elok lah bulu mata. Sebab kita senang pakai pengepit ni. Okay, Belas ambil celok hitam. Celok hitam ni Belas bubuh di bahagian bawah mata ni. Bawah bulu mata ni. Sebab kita nak nampak full black eyes atas dia ni. Ha, macam je. Ha, ni letak celok hitam bawah bulu mata tu. Bella dah terbiasa dah. Kalau hampa rasa gedi-gedi macam sayau sikit lah. Okay, Bella ambil balik eyeliner tadi. Bella double balik, layer balik. Kita tak mau buka mata nampak tak siap. Kita nak pejam mata lawa, buka mata lawa. Sebab tu saya kalau make up saya lama sikit sebab saya detail. Saya nak cantik. Nak kemah. Tu dia. Siap sikit lagi. Allah terbabah. Bulu mata apa semua order dekat Nani. Allah direct tu senang. Okay, so Belas nak pakai foundation. Tarik di belakang sikit tu, okay, foundation. Nazam lebar. Okay, saya nak pakai foundation. Sebelum pakai foundation saya letak CPG punya primer. Primer CPG ni saya letak di bahagian orang kata T-zone sahaja. Okay. Masalah ni. Jangan letak keseluruhan. Sebab dia punya CPG punya primer ni. Dia membantu untuk orang kata apa yang masalah yang ada. Apa pore yang besar-besar tu. Ha. So dia akan kurangkan kita punya pore-pore tu. Untuk dalam makeup lah. Dia akan nampak kecilkan kita punya pore-pore tu. Ha. Di bahagian yang berminyak tu kita bubuh sebelah situ. Okay. Primer daripada Cik Puan Gorgeous CPG. Harga dia RM49, tak silap Belas. Nah, ni dia. Ni dia primer daripada Cik Puan Gorgeous CPG. Belas menggunakan produk CPG ni sign 2017 lagi. Okay, jom kita pakai foundation. Okay, foundation Belas akan pakai foundation Okaya. Mana Okaya? Okay, Belas pakai kod medium. Belas nak mix dengan kod light sedikit. Celak cayak by Belas. Ya, yeah, celak cayak. Eyeliner tu saya panggil celak cayak lah. Tak sini lah.
Okay. Oi, nak habis dah. Oi, nak habis dah. Okay, ni Okaya Coat Medium. Liquid lah ni, liquid. Ini antara foundation favorite saya. Okay. So, bila letak tu, medium and light. Ni medium, ni light. Kemudian, Bella akan titikkan sugar gold kat foundation Bella ni. Satu, dua, tiga titik sugar gold lah. Wui. So, Bella blend. Letak tu tangan je, you all. So, dia. Kita pakai foundation. Bawah mata tu sekali kita buat. Last kali kita pakai foundation dulu. Hey, buat apa tu? Kita bubuh dulu foundation Okaya ni. Liquid foundation by Okaya Malaysia. Eyeshadow pun eyeshadow Okaya. Cuma biru je Bella ambil palette lain. Yang lain semua Okaya. Kita bubuh dulu tu. Okay, sugar gold ni Bella ambil untuk Bella blend dengan Bella punya foundation. Kita nak blend sekali. Barulah cantik, lagi cantik, lagi glowing, lagi lembab, lagi cantik. Mana aku punya span? Mana span? Sana saya cari span saya. Yo, span aku duduk jauh tadi, lari mana? Allah maaf. Okay. So, Bella ambil. Bella blend lah sugar gold dengan Bella punya foundation Okaya ni. Sugar gold ni kalau kita nak pakai dia argan oil tau. Ni dia. Kita Bella buat blend foundation ni. Hello nak mati. Tengok sendiri lah dia punya blend ni dari dulu mana. Span tu bagi basah sikit lah. Bila kita basah sikit, okey lah. Dia senang lah lagi. Orang kata senang. Kita nak blend. Apa tu? Foundation Okaya. Plantin. RM79 satu botol. Itu besar ni. Okaya punya Malaysia. Okaya punya Malaysia. Apa dah? Okaya punya foundation. Oh dia. Specialnya foundation ni ringan. Sangat-sangat ringan and senang nak blend. Saya takut kena tu. Terbubuh bawah ni. Bubuh bawah mata ni. Sat-sat Bella untuk blend ni. Kita blend dulu. Kena tarik di belakang sikit. Takut kena tudung ni. Oh dia. Mau Bella blend. Blend. Bagi dia masuk nampak tu. Okaya cantik kita blend dengan sugar gold. Sugar gold Bella beli dekat page dia. Sugar gold Malaysia. Harga yang besar tu RM69. Yang botol besar ni. Dia ada 24K karat. Lepas tu dia ada argan oil. Dia ada olive oil. Lagi dia ada apa lagi dalam ni lah. Macam-macam lagi. Rose sheep. Macam-macam lah. Macam-macam. Saya kalau nak find dia punya ingredient tu, pakai tak makeup dah. Kita tunjuk je. Okay, tu dia. Tu dia mobile blend ni. Awak tak nak komen kot ni. Okay, cantik kalau hangpa ambil untuk blend. Kalau contohlah hangpa nak pakai sugar gold tu sebelum untuk hangpa makeup, basah hangpa pakai makeup base tu pun boleh, tak ada masalah. Sampai duk tengah prep muka tu pun boleh. Dia sangat-sangat elok ni kalau hangpa khasiat argan oil ni sangat-sangat bagus untuk kulit lah. Dia ada 24K karat dalam tu. Tu dia mau bela sat ni, kena blend ni. Ni kalau travel size RM29. Dia ada blend lagi. Dia ada blend lagi. Duk Mima. Apa dia? Duk main tu. Plantin Bella. Bella pakai
foundation kaya. Sat-sat-sat duk tengah duk dek lagi saya ni. Kalau dek ni saya penting. Saya kalau tak dek tak elok. Saya kena dek betul-betul. Mekat raya tema kala ni. Kayu lagi. Haa lah. Baju kayu lah. Oh, dia ni bubuh ni. Ui, kulit je kulit telur lah. Tapi kena set lah dengan loose powder lah. Ha, ingat tu. Loose powder ke copet powder ke kena set dengan bedak. Ha, jangan letak set pula. Ha. Bila set lagi tahan lama. Oh dia tu mau bila saat itu bubuh buat tekuk sikit je. Foundation O Kaya Malaysia. Saya nak letak concealer sikit. Concealer by True Look. Kita letak bawah mata sikit. Macam tu. Letak bawah mata je. Concealer terlalu. RM69 ni kod vanilla. Dia ada banyak kod lah. Pilih kod neri. Kalau saya kod vanilla lah. Kita letak bawah mata. Boleh dia nampak lagi putih bawah mata tu. Dia nampak segar sikit bubuh ni. Anak kata tak raya lagi. Dia sajalah. Dia kan mama dia buat lah hari-hari raya-raya semua. Dia tak faham lagi. Yang kita ni dia buat bertema-tema. Bahagia ini. Hello? Sat, dia kena blend betul-betul nak kalau tidak dia nampak garis-garis tu. Ha. Mata ni dia kena detail sikit sebab kita ada fine line fine line tu. Oh cantik. Okay, set pakai loose powder. Kita dah pakai bedak tabak by Bella's. Okay, loose powder Bella's Beauty. Hey, loose powder Bella's. Weh, nak habis dah loose powder tu. Okay, ni loose powder Bella. Harga dia RM59. Lembut gebu. Tengok diri lah. Makeup macam mana pun tolonglah set dengan loose powder. Bila set dengan loose powder, barulah cantik kita punya makeup. Barulah cantik kita punya muka baru nampak luar. Kalau kita tak set memang dia nampak glowing macam ni. Tapi tak tahan lama. Okay, tak tahan lama. Dengarlah cakap saya. Saya tak mohong. Kena set loose powder. Tak kisahlah loose powder ke copet powder ke. Tapi kena set dengan bedak ni. Okay, bu, bedak satu muka. Bella's pakai bedak tabak Bella's. 20 gram, RM59 loose powder Bella's Beauty. Set bubuh tam, bedak bawah mata tu bubuh banyak sikit. Dia hilanglah glowing tu tapi dia tahan lama. Oh, kena ada tudung. Aduh, ayuh. Dia nak kena juga lah. Tak apalah. Sebab kita kali kot lain. Tu dia buah loose powder Bella's tu. Gebunya. Wui. Dia buka menjik mata terang ni. Tu. Tu je. Dia bubuh pula atas ni. Oi, terkena. Tu dia. Ha, nampak dah denat muka Bella gebur tu. Dia nak raya ni kena lah melaram sikit weh. Hampa jangan letak melaram. Oi, apa ni? Ha.
Haa, boleh nak nampak matte muka tu. Matte pun tak apa sebab sagidan dia pecah minyak dia glowing. Boh, hitam mulut tu. Haa, gaduh nak duduk sangat. Haa, duduk tu. Acik. Acik, wah. Ui. Ui, lagu pun ni. Zat, dia kena bubuh ni. Kena bubuh hati-hati. Pakai loose powder ni, dia kena bubuh full muka. Ui, lagu ni sedih ni. Dia nak nampak cuping gelingau juga tu. Kemudian kita akan shading muka kita. Kita akan shading lah. Sayang-sayang kita shading muka kita. Kita shading bagi hidung mancung dulu. Mana shading saya? Brush shading. Okay. Brush shading ni selalu saya duk kata dia. Saya suka start di bahagian tengah-tengah ni. Boleh kahok lah patut. Saya shading lagu tu. Saya pun sebelah lagi. Tu shading tu. Hati-hati shading. Pada mereka yang telah mengerti. Do. Cantiknya Kak Bella Pelanti. Terima kasih. Nur Atirah kata segaknya. Allah, terima kasih. Syafiq Abdullah kata lawanya. Alah, terima kasih. Alhamdulillah. Set, kita tunggu. Lagi lawa lagi. Bising ni. Mama ada tengah live ni. Dapat I. Sekejap lagi aku tarik telinga putih kau kat ni. Dapat I. 10 kali dah orang kata mama ada live. Mama ada live ni. Dapat I. Boleh. Ha, bersama lah. Ha, duduk bising dengan tuduh orang. Oh, dekat adik ni. Kita tutup lighting sikit. Tu. Saya ada lighting kat hidung saya ni. So kalau tak ada dia jadi macam tu. Boleh buat terang ni? Oi, tutorial ni. Tu dia. Sabar sat. Sagi siap sagi elok. Bila kata elok lah. Takkan saya nak murung. Tarik sikit kita ni. Hidung ni tarik sikit shading mana ni. Haa, tengok tu. Kena blend ni elok. Tutup lighting sikit. Cew. Kita shading pipi sikit. Pipi malam ni kena shading. Sebab ni tema navy blue ni. Kita buat light je. Pipi sikit. Shading lah tu. Bella sebab shady Kat Von D lah. Tapi mahal Kat Von D ni RM250 weh. Apa ada shady Bahama Mama tu ke? Shading dia. Ambil colour dia medium-medium je dia punya colour tu. Shading lah. Oi. Tarik sebelah lagi. Bubur ni shading mua Bella ni. Apa? Shading pakai brush Bella ni ha, ringan lah. Lembut gebu elok. Bawa rahang sikit. Oi, nampak dia nampak angle tu. Buat Siti Nurhaliza punya lagu sikit. Dia buat lagu terbelah pula dah, buat Bella. Aisyah, pergi tengok pintu belakang. Memang tutup buka tu. Aisyah.
Okay, so Belas nak buat bahagian. Bahagian pintu-tutup pintu belakang ni. Duk lilah-lilah masuk dalam bilik. Okay, Belas nak buat bawah mata Belas. Kemalah ingat ke anak-anak aku ni. Belas ambil balik colour yang colour coklat tadi Belas bawah mata. Ambut buat dah studio. Belas pakai Okaya punya palette lah. Ni colour coklat. Hai Kak Bella, Kak B baru masuk ni. Lowi, takkan baru masuk. Kalau gua raya. Diam sikit Mama Life ni. Video. Saya ambil buah colour coklat, buah hati-hati. Buah tang bawah bulu mata kita tu. Haa, situ. Ilmu ni free je. Kita ajak satu-satu ni bubuh ni. Saya pakai palette Okaya nak. Dekat navy blue ni. Lawa. Kita tak payah pakai celok dalam dah dalam mata kita. Okay, dia jadi macam ni. Hai, bising. Lagi tak? Tarik telinga. Okey, kemudian Bella ambil colour gelap sikit. Bella pakai yang ni, dia letak bawah mata. So, Bella ambil colour gelap sikit, mana tadi? Okey, colour ni. Yang ni, ni dia macam colour merun-merun sikit. Bella letak di bahagian hujung mata. Bella letak di bahagian hujung mata Bella sahaja. Lagu tu. Now kita pakai mascara. Dia sama poi. Kita pakai mascara 1 minute miracle mascara, my favorite mascara. Ui, wanginya tu dia ambil bau. Macam nak buah yang goreng. Okey. Wei, awak yang apa ingat ngat ni? Lah duk punguk. Islah, Aisyah. Ni yang hampa tak payah. Ni Pak Ih ni ambil balik. Wah. Dia nak kena dah ni. Ya, aduk pun gapa Aisyah. Sekejap lagi aku pergi. Aku tarik telinga putih kau ni. Oh dia. Tak payah aduk pun gapa kotak-kotak apa. Oh dia sana saya pakai mascara 1 minute miracle ni. RM30 je dia punya mascara. Apa tengok dia sendiri punya efek dia. Kena buat selo-selo. Tujuh. Tu kata tu makeup tu. Habis tu spoiler lekat kat mulut habis tu. Okay, so kita mendatar guna tarik dia. Dia panjang je. Mascara 1 minute miracle harga dia RM30 je. Beli mascara ni percuma penggepit colour purple yang cantik ni ha. RM30. So hangpa boleh tengok efek dia before and after. Ni bukan dalam video duk kerop-kerop ke apa. Ni live dah. Ni live. Terbubur satu lagi. Hmm.
Uish. Oi, oi, oi. Banyak edit kat Tok Mamsi. Ampi balik banyak kata. Hai, saya Siti Nohaliza, Sabaya. Siti tengah pakai maskara ni. Tu dia. Memang cantik dia memanjangkan dia. Easy to remove kita punya apa? Maskara dia tidak menghitamkan bulu mata. Tidak menghitam bulu mata. Tidak menghitamkan mata. Bila kita remove, dia tarik. Dia keluar satu. Dia punya maskara 1 minit ni. Wangi pula tu. Mata saya duduk jegel ni. Saya masuk angin lagi. Gaduh nak wayang. Sakwi! Aku takut aku teriak sakit bulu mata aku ni. Bukan teriak pasal apa? Sebab mata kita kan duduk jegel duduk pakai maskara ni. Biasalah kalau teraksiden sikit-sikit tu biasalah. Mana saya punya brush tadi tu? Brush kecil. Dah, gatai duk pergi kacau pula bahagian bawah tu. Akulah. Dia sajalah kat nak habis ni. Dandan dia tak accident tu lah. Okay lah tu. Tujuh. Saya teraksiden sikit saya punya bulu mata tadi. Tapi tak apalah, baik pergi kat dia. Tunggu dia kering dulu sekejap kita buang. Okay, sekarang saya nak pakai itu blusher lah. Makeup cantik macam mana pun blusher kau nak pakai lah. Hujur, set brush berapa? RM180 Malaysia. Okay, so sekarang saya nak pakai blusher. Hari ni saya nak pakai blusher daripada NARS. Okay, blusher NARS. Ini dia blusher dia. Yang ni ikut dia Torrid. Okay, Torrid. Okay, blusher. Mana saya punya brush? Brush. Okay. Blusher ni. Senyum. Terletak. Dia colour dia torik. So blend. Allah, aku terbubuh terlebih pula. So blend. Dia cantik. Botak hidung sikit. Bawa pergi ke tepi. Bila sebubuh sampai sini lah blusher ni. Sampai situ. Oh dia. Terbubuh satu lagi. Sebelah lagi. Mata Bella macam nak masuk ayam ni sebab apa? Sebab kan tadi Bella pakai maskara duk jegel, duk tahan tu. Duk buka mata. So please. Don't be sad. Oh, nak teriak dah pula. Tapi aku nak ambil tisu. Sebelum dia mengalirkan air mata. So saya nak lap dulu sikit. Buat blusher tanam je. Bella lupa blusher tanam dia sebelum letak bedak. Dia lepas letak bedak tak boleh tanam dah. Cari lebih tampung. Besok ni saya nak buang saya punya ayat mata tak? Tuban aku jatuh di sebelah. Suara bergema. Tu dia galak. So, saya nak blend saya punya blusher tadi. Saya nak blend saya punya blusher.
Ni bukan blusher, brush blusher. Ya Allah, tu brush shading, subhanallah. Tersilap, nasib baik tak nampak hitam. Kejut aku, tengok Aish. Awak tekstur je, awak nampak macam gelap je. Okay, Bella lepas tu, Bella nak letak loose powder sikit saja di bahagian pipi Bella. Hari ni nak main tukar-tukar colour lipstick lah. Kita letak sikit, kita buat baking bagi nampak muka kurus sikit. Haa, makeup macam Bella ni orang kulit gelap ke orang kulit cerah ke boleh, tak ada masalah. Rendah. Kita nak tarik tudung kita, biar dia duduk tangan tu dulu. Tak weh, aku nak tarik tudung dulu weh. Kena. Adik-adik. Mikael. Ya. Masak, ambil subang mama jatuh bawah. Mana? Subang mama jatuh. Mana? Bawah, bawah. Bawah. Ha, bawah. Mana? Cik tengok, tengoklah subang mama jatuh bawah ambil. Ni kat kaki mama eh, ni subang eh. Nampak Ayan? Nampak tak Ayan? Subang-subang mama. Okey. Ada ada dalam mama ambil dah. Mama ambil dah. Mama pergi. Ayam pergi. Allah. Ayah tak ambil lagi. Adik lambat sangat. Anak-anak adik ambil bagi lain. Adik ambil bagi lain. Hei, pulun nak tuturan pun. Nak kena bagi nyeri. Nah, nah. Ambil. Wey. Nah, ambil bagi nyeri. Oi, pulut dah hari. Dekatlah. Nak ambil tak ni hari? Ha, nak ambil. Okey. Ni, ambil tak bawah, bagi balik kat mama. Okey. Okey. Okey, subang, subang adik, subang. Okey, subang. Cepatlah mama nak okey subang ni. Okay. Loh, mai lekat ni subang tadi ni. Bukan yang ni mama kata. Ha, sat gigi aku ketup paha lah sat gigi ni. Lekatlah. Terima kasih. Semua nak ambil nak buat niri. Pupu dia main hantar bagi dia riau. Okay, sat kita nak buang kita punya. Kita nak buang kita punya bedok-bedok tu. Allah, Allah subang ni buat dia gaduh nak jatuh tak tahu tepi ni. Hei, dia tak mahu nak duduk elok-elok. Le, dia tak mahu nak duduk elok-elok anggu. Ha, duduk tu kemas dah orang tutup. Sat, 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 kami nak try tarik pin belakang sat, nah. Raikan lebaran. Tu je. Kita letaklah dulu sepang tepi-tepi begitu dulu. Oh, weh, luruh pula ni. Ayan jatuh, Ayan. Subang mama jatuh lagi sebelah tu sepo. Tak tahu, dia gedik ingat. Jatuh bawah lagi, jatuh bawah lagi. Loh, penampak sangat, coy. Bawah-bawah, coy. Jatuh tadi, mama dengar, mama dengar. Sekejap lagi aku pakai sangkut ni senang. Tukar je pakai ni. Ah, tenang je pakai sangkut ni. Ni. Mana? Hmm, tak apalah dia gaduh nak terkeluar. Ah, dia jatuh ni hari. Ha, kita tukar pakai ni. Ha, ambuih. Kita pakai kat sangkut sikit senang.
Okay, so Bella sok kali stis. Sebelum kali stis tak? Saya nak buang saya punya bedak-bedak ni. Buih lagu. Nah, buang-buang ni ni. Buang bedak-bedak ni. Menipis air. Jo, lagi tak buang. Tudung tu sakit saya belik lah. Saya tak tahu nak buat lagu mana lah tudung tu. Mencari. Saya pun tak tahu nak belik lagu mana lah saya punya tudung ni. Silap tarik. Tina pula lah. Hei macam-macam. Hei malam ni dia sangkut kot tu. Dia sangkut kot ni. Dia sangkut kot tu. Dia sangkut kot ni malam ni. Hei ya Allah. Sangkut kat duduk lah. Pin kat dulu aku boleh. Ya. Senang tu. Sekejap ni. Kali stick set. Awak. Okay, so bila sok kali stick. Wow. Oh, saya. Tengok ah. Sat mata bi mama kan ada jege. Dia kena masuk buat. Ayah video sana. Melantau. Ayah kacau mama. Jomlah. Kan? Eh, yang kata yang ayah ni. Nak buat video aku. Oh, aku tak nampak. Tak weh. Tak mata kami gaduh nak masuk angin. Kan duk buka mata. Eh, nak pakai kutik. Nak pakai lipstick berapa hari, berapa malam eh? Ferrero Rocher berharga seperti orang yang kita kasihi. So. Dia kena, Bella kena tengok ni. Kena tengok detail-detail. Sat. Laki gaduh suka duk main kacau kepala. Kita nak kena sikat dulu. Amboi. Tu dia. Okay, so Bella saya akan pakai lipstick. So lipstick hari ni saya nak pakai lipstick. Lipstick saya pun cantik. Sat. Lipstick saya kot honey lawa. Honey lagi kalau beli. Kalau sayang cantik juga. Okay. So Bella try pakai kod honey. Masuk tak kalangan kita punya tema ni? Okay, kod honey ni. Ni muah 2.0, okay. Ui. Yang ni kot honey namuah by Belas.
Oh, ni kuat Hani lawa. Harga dia RM39. 6ml. 6ml ni tinggi, besar lah sebab dia lambat. Lambat habis. So, ni Muah Babelas 2.0 kuat Hani. Adik bising, adik. Adik bising, mamuk. Abah! Abah ambil lah insek abah ni. Duk tembok-tembok ni. Ingat? Eh. Bisa lah encik orang ni. Highlight saya tak boleh kisah kat sebab. Lawa kali ni cantik. Nampak naik seri. Ni Muah Babelas kot Hani 2.0. Okay, so siapa yang belum grab this color, color ni cantik gila. Okay, sangat-sangat pigmented, ringan. So, mesra wuduk. Wah, cantik je color ni. Nampak dia punya color. So, sangat-sangat cantik. Ha, tu dia. Memang cantik, okay. Ni Muah Babelas, okay, 2.0. So, boleh, orang kata apa? Dekat Belas punya stokis-stokis, agent-agent Belas ada kat situ. Okay, Sat, Belas nak ambil highlighter. Kita nak pakai highlighter. Kita nak bagi muka kita on the points. Ui, apa cuba ni? Belas pergi raya dah ni. Ha, Bella kalau pergi raya, mesti boleh bayangkan Bella pergi raya. Highlighter letak di bahagian yang bertulang sahaja, nak? Tak ada tulang dengan letak. Ini daripada Duchess by CPG. Sebab ni cik lelaki kami lah ambil gambar. Tu nak pergi raya dah tu. Weh, macam aku nak pergi raya sungguh ni. Eh, masa pun ada kuih kan? Ambil makan kuih raya ni. Mobil aku berjalan ni. Kalau tak PKP ni aku suruh DM alamat dah. Aku pergi jalan rumah bawah. Kedai Belas tak buka esok, minta maaf. Kedai Belas tak buka. Belas tunggu sampai habis PKP. InsyaAllah baru Belas buka. Walaupun esok dah buka, Belas tak buka lagi. Belas tak berani lagi. Sebab kita tak boleh terlalu berskoria lagi. Okay, last kali setting spray okay ya. Selalu bawa je, hari ni kita bershawl. Okay, cantik ke tak? Hasil look navy blue today. Ah, ambil aku buka lagu ni ni. Cantik ke tak? Ni Muah 2.0, okay? Aku tak sabar nak posing untuk ini. Terima kasih tu yang tengok saya daripada awal sampai habis. Alhamdulillah. So maka terjadilah makeup look Muah Babelas today. Ha. Tu baju ha mengelip-ngelip ni. Nampak perut ni, salam ni. Tu dia. Navy blue here. Salah nak posing. Oh dia. Ha lawa dia hai tu. Cantik je. Ni baju raya Bella tak lepas. Bella sebagai daripada Liana Rahman. Bayang. Tuh dia. So kita bila makeup navy blue ni, dia kena ada sedikit colour base atas tu lah.
base biru. So kalau contoh kita buat smokey eyes tu dah biasa dah. Bila kena ada color biru ni, dia lagi menaikkan seri lah. Video belahak lah aku. So terima kasih menonton Bella sepeda awal sampai habis. So ini adalah ilmu practice sampai berjaya. InsyaAllah semua. Terima kasih yang menonton saya daripada awal sampai habis nak. Kasih, I love you. Thank you Ina. Pengantin nak raya, mesti bekat pengantin kau. Tu dia pengantin tu. Oi. Okay, so thank you so much yang tengok Bella. I love you too so much. Okay, so senarai-senarai ni insyaAllah Bella saya akan bubur dekat atas kitchen tu. So nantikan gambar posing saya. Bye, I love you too so much. We love you, love you.